Satu sudu kecil asam vanila, and finally dua sudu tepung ni cantik macam ni. Nanti tak cahaya, dia boleh buat dalam air fryer. Tapi boleh sebenarnya, possible. So korang biarkan dia sejuk. Ui, dia cuba. Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat burnt cheesecake menggunakan air fryer. Seriously senang gila. Jom kita start. Okay, first kita perlukan 200 ml. Cantik macam ni. Aku still tak cahaya, dia boleh buat dalam air fryer. Tapi boleh sebenarnya, possible. So korang biarkan dia sejuk sampai keluar sekejut kat tepi tu. So bakar pada suhu 180 degree Celsius. Fryer. Thank you.